hari ini ialah Vespa Day. Mereka akan ride ke Tambun di mana sana ada pelancaran model baru dan juga untuk sambutan Hari Merdeka kita. Merdeka! Vespa ada pengimport dan pengedar baru iaitu DD Resources. Sebab itulah dia ada nampak macam kaya baru, rumah baru, semangat baru, lain macam. Dalam Malaysia ada berapa motor ni? Dalam Malaysia, setahu saya kalau warna merah dia dalam 12 unit. 12 unit saja.